Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Apa khabar keluarga Malaysia? Salam hormat kami ucapkan kepada anda. Terima kasih kerana memilih untuk bersiaran sama kami sebagai permulaan hujung minggu anda, iaitu pada hari Sabtu pada hari ini. InsyaAllah kita akan bersiaran selama 2 jam untuk kami sampaikan pelbagai perkembangan terkini dan juga segmen-segmen yang menarik dan berinformasi untuk anda. Bersama saya Munawar Azmi. Dan juga saya Raja Sufi Raja Arif. Alhamdulillah hari ini 28 Mei 2022 dan juga bersamaan dengan 27 Hijrah, iaitu 1027 1000 Syawal 1443 Hijrah. Yeah. So saya pagi ini Munawar ya. Sebab kita berkira-kira ni tak lama lagi ramai di kalangan kita yang telah pun selesai puasa 6. Alhamdulillah. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Bersama saya Muhammad Dihya Sahlan dalam berita pagi Sabah edisi Sabtu 27 Ogos 2022. Salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia bersama saya Rita Alexis Malik dalam berita pagi Sabah edisi Khamis 25 Ogos. Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya Syairul Islam dalam berita pagi 28 Ogos 2022. Tunai. Ancaman keselamatan cyber terus diperangi. Salam keluarga Malaysia. Berita wilayah Sabtu 27 Ogos 2022 membawakan laporan terkini dari seluruh negara. Kita langsung dari Sabah, Sarawak dan Pahang mengisi paparan petang ini. Saya Alif Ashraf Kamanor terus setia sejam bersama kami. Situasi bencana banjir di 7 negeri tidak banyak berubah. Malam dan salam sejahtera, anda bersama saya Mohan Chidasami. Kita mula berita tengah malam dengan perkembangan banjir. Assalamualaikum, salam sejahtera, berita tengah malam bersama saya Muhammad Shah Musa. RTM terus unggul, sahih dan berimbang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam keluarga Malaysia. Berita perdana edisi Sabtu 5 Mac 2022. Saya Syahril Sarafuddin. Dan saya Laurendra Fiona Benetbaikan. Saudara, berikut paparan utama malam ini. Tarikh pembukaan sempadan di Muktamad. PDPR dan penggiliran murid dilaksana. RM5.26 juta padanan perniagaan berjaya direkodkan menerusi program Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia JAKM yang julung kali diadakan di Johor Bahru. Jumlah itu melepasi sasaran asal RM3 juta. Lebih RM186,000 hasil jualan usahawan tempatan turut direkodkan sepanjang 3 hari JAKM. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Saudara, anda sedang menyaksikan berita perdana edisi Ahad 6 Mac 2022. Saya Indri Zahra Hadian. Dan saya Fanwatul Ashati Osman. Berikut paparan utama malam ini.
pemberian vaksin CoronaVac kepada kanak-kanak bermula esok. RM25 juta diperuntuk laksana program latihan di Kolej Komuniti. Saudara, mulai esok, vaksin CoronaVac ditawarkan kepada kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun menerusi program PIC Kids. Ia dilaksanakan di 4 PPV terpilih iaitu PPV Pusat Dagangan Dunia WTC Kuala Lumpur, PPV Pusat Convention Ideal IDCC Shah Alam, PPV Asiata Arena Bukit Jalil dan PPV Soka Gakai Kelang. Kenyataan Timbalan Menteri Kesihatan 1 Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali memaklumkan. Sahih dan nak berimbang. Berita Perdana edisi Isnin 14 Mac 2022. Saya Fakil Hidayat Ghazali. Dan saya Magul Gambang. Berikut paparan utama malam ini. Penggunaan kit ujian pantas RTK antigen lebih baik semasa fasa peralihan endemik. Kedudukan Sabah dalam Malaysia tidak terjejas susulan tuntutan waris Sultan Solo. Assalamualaikum, salam keluarga Malaysia. Kebergantungan kepada ujian RT-PCR COVID-19 perlu dikurangkan. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin berkata, penggunaan kit ujian pantas RTK antigen lebih baik semasa fasa peralihan endemik. Menerusi hantaran video di Twitter beliau, Khairi menjelaskan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Yoyo Ain Laina Baharudin dalam ringkas 10 pagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nizamiah Asikin Muhammad Zuni dalam Dunia 11 pagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Aisyah Melissa Yohanis dalam Dunia 11 pagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Aisyah Melissa Yohanis dalam ringkas 10 pagi. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam keluarga Malaysia. Semasa tiga bersama saya, Faiz Syahirah Nizam. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Anda bersama saya, Dilena Kadir dalam Berita Semasa. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Semasa tiga bersama saya, Sahih Samsidin. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Semasa empat bersama saya, Sahih Samsidin. Selamat pagi, ngagai semua balik kita tis sampai begulengo kami ba Aiban di pancara terus dari studio BRTM Kuching Aiban Sarito hari 6 27 hari 8 begulengo aku Bumawin kita ngapun ke Aiban pagi tu ngau berita tu. Selamat lemai ngagai semua balik kita tis sampai begulengo kami ba Aiban di pancara terus dari studio BRTM Kuching Aiban Sarito hari 4 25 hari 8 begulengo aku Bumawin kita ngapun ke Aiban lemai tu ngau berita tu. Senangan menyampai kepada Adrian Zedi, kabar Edison sedapun The Bainok. Kopi senangan sedapun menyampai kepada Hoi Aaron Ryder Oilen, it kabar Edison The Bainok, hau perum onom tulan ke apat 2022. Kopi senangan sedapun menyampai The Hamaidayung Kit, it kabar Edison.
Assalamualaikum kok salam keluarga Malaysia bersomong kok aku Muhammad Azmi diam abar ai bajau edisi Ahad 27 Mac 2022. Assalamualaikum kok salam keluarga Malaysia bersomong kok aku Rezilawati Asik diam abar ai bajau edisi Sabtu 26 Mac 2022. Assalamualaikum kok salam sejahtera bersomong kok aku Muhammad Azmi diam abar ai bajau edisi Jumaat 10 Mei 2022. Assalamualaikum kok salam sejahtera bersomong kok aku Artini Sisamdin diam abar ai bajau Jumaat 10 Mac 2022. Pivosian menyampai kepada Gozo Dennis Primus dari Abalai Kadazan dong sebab baik no tadau ko enam kepada Miss Vohan ko enam tahun 2022. Kopi Fosian, Om Tapi Pengenakan Malaysia, Mimpi Kodoko Francisca Albert Siap, Duit Abal Aik Kedazan Dungo Sufa Baino, Tadau Konom Koduvong Penom Vahu Wuhan Kohimo, Duvong Ibu Duvong Penom Duvo. Review hari ini. KBS pantau skuad bawah 19 negara. Real sikit lagi nak julang gelaran. Baik Malaysia, ini adalah edisi sukan bagi 14 Julai 2020. Dan Ashraf, kita teruskan ke sukan tempatan. Dirgahayu tanah airku. Assalamualaikum. Selamat Hari Kebangsaan ya. 2022. Ya, apa khabar anda semua keluarga Malaysia? Diharap anda semua berada dalam keadaan sentiasa sihat, sentiasa ceria dan juga lagi lebih kurang 3 hari ya Hafiz. 3 hari saja lagi. Betul. Jadi itulah orang kata semangat patriotisme ni yang kita cuba bawakan kepada semua keluarga Malaysia. Silakan Feroz dan juga Aziz di Plus FM. Baik, assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Selamat pagi-pagilah diucapkan kepada anda semua yang anda mendengarkan 102.9 MHz. Dan pagi ini kita bersiaran lah ya menerusi Selamat Pagi Malaysia. Boleh tontonlah kita menerusi RTV1, Saluran Berita RTM, My Freeview dan juga RTM Klik. Terima kasih. Baiklah, sekarang kita nak berkongsi siaran Selamat Pagi Malaysia ini bersama dengan rakan kami di Konti Radio Terpilih. Hari ini kita akan ke Johor. Jo. Johor FM untuk sama seleksi pagi kita. Jadi kita nak terus saja bersama dengan DJ Azura Pendora. Silakan. Ya, Johor FM untuk selatan bersama kami. Terima kasih kepada Syuhaida dan juga Ridwan yang telah pun bersama anda. Okay, sekarang, beri tumpuan anda terhadap Radio Johor FM bersiaran secara langsung di Konti Johor FM menerusi Selamat Pagi Malaysia di saluran berita RTM, My Free View 1, 2, 3 dan juga TV 1. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat pagi, selamat berhujung minggu dan salam keluarga Malaysia diucapkan kepada penonton setia Iris Wanita. Hari ini anda bersiaran bersama kami berdua. Sihat ya, Nai? Alhamdulillah sihat. Macam biasalah Iris Wanita ni satu jam. Jadi dah janji kan setiap minggu kita punya dating kan satu jam sampai habis. Sebab apa? Bulan ni kan bulan yang sangat istimewa. Kerana ini adalah bulan kebangsaan 2022 di mana bulan ini sepatutnya kita lahirkan, kita zahirkan cinta kita kepada negara kita. You're off.
FM. Nizam Terus FM, segalanya untukmu. Terima kasih untuk anda yang masih terus kekal setia bersama dengan kami. Terima kasih untuk anda yang sedang menonton kami secara langsung di saluran berita RTM dan juga MyView 123. Macam yang Bambang kongsikan bersama dengan anda tadi, sekarang kita dalam ruangan Bicara Prisma. Pengurusan keuangan penting bagi sesebuah perniagaan, bukan sekadar usahawan baharu atau lama. Kesemua kategori usahawan perlu mempunyai rekod aliran tunai, terutama ketika negara dalam fasa peralihan endemik. Urus keuangan, pulihkan perniagaan. Topik ini menjadi fokus Biz Malaysia petang ini. Teruskan bersama saya, Faiz Syairah Nizam, untuk 30 minit yang berikutnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini Biz Malaysia edisi Isnin 29 Ogos 2022. Ketika ini kami bersiaran secara langsung menerusi saluran berita RTM dan juga di TV1. Perbualan awam melibatkan apa yang boleh dan apa yang tidak boleh dilaksanakan dalam tempoh PKP ini, dan menariknya untuk episod PKP pada kali ini ia juga datang bersekali dengan perintah darurat. Jadi pelbagai sudut pandang dilahirkan, namun yang paling penting di dalam kalau berlaku kekeliruan untuk kita merujuk kepada otoriti yang sebenarnya. Anda sedang menyaksikan Politik Ekonomi. Assalamualaikum dan salam muhibah. Selama satu jam ini kami mendedikasikan perbincangan ini untuk melihat SOP yang telah pun disediakan. Assalamualaikum, selamat malam kepada anda semua yang terus bersama dengan kami di RTM khususnya di TV1. Bicara Inspirasi kembali. Assalamualaikum semua, apa khabar? InsyaAllah terima kasih kepada anda yang terus bersama kami di TV1. Okey, selamat malam Malaysia. Apa khabar rakyat Malaysia semua sekali ini? Anda masih lagi bersama dengan saya, Hisham Saleh. Untuk hari kedua, kami ke udara bersama anda di My Preview 123. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam hormat, salam keluarga Malaysia. Saya Wan Syarina, bersama lagi menerusi Inklusif. Dan sekali lagi, kita ingin mengucapkan terima kasih atas kebersamaan tetamu yang istimewa malam ini di Inklusif, iaitu Yang Berhormat Senator Tengku Datuk Seri Utama Zafrul Tengku Abdul Aziz, Menteri Kewangan Malaysia. Terima kasih Datuk Seri kerana bersama-sama kami sekali lagi. Terima kasih Wan, terima kasih. Ya. Datuk Seri, bila kita lihat. Assalamualaikum dan salam hormat, bersama menerusi Inklusif. Saya Wan Syarina dan anda sedang menonton di TV1. Sidang Kemuncak ASEAN ke-36 esok, isu pasca COVID-19 antara agenda utama dibincangkan. Salam sejahtera bersama saya, Jessica Ong dalam Berita Dunia. Isu serantau dan Assalamualaikum, salam sejahtera dan sedang menonton SIPT tepat jam 9 malam. Pada hari Jumaat, saya Syahrul Islam, tonton kami di saluran Berita RTM. Sampai
Sampan kulit menuju ke hilir, syarat muatan si buah kelapa. Jangan berkata hanya di bibir, cintakan negara. Apa buktinya? Jalur gemilang, berkibar megah, lagu negaraku berkumandang indah. Apalah erti merdeka dari penjajah, tapi budaya dan pemikiran masih dijajah. Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda sedang menonton Lensa IPT tepat jam 9 malam. Pastinya bersama dengan saya, Syairul Islam. Anda boleh tonton kami di saluran berita RTM. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Bertemu lagi kita dalam Pastikan Sahih, edisi Isnin 4 Julai 2022. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuk seminggu kita selepas kita menjalani Hari Raya Aidilfitri dan terima kasih kerana setia bersama kami di saluran berita RTM, TV1 dan juga Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Bertemu kita sekali lagi bagi langsung dari Parlimen bagi Dewan Negara. Baik saudara, minggu ini merupakan minggu terakhir bagi persidangan Dewan Negara bagi mesyuarat kedua penggal kelima Parlimen ke-14. Assalamualaikum dan salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Saya Khairul Hafiz Yunus, hari ini membawa kepada anda liputan seperti biasa langsung dari Parlimen bersempena dengan mesyuarat kedua penggal kelima Parlimen ke-14 bagi tahun 2022 yang mana akan berlangsung selama 12 hari bermula 18 Julai sehingga 4 Ogos 2022. Baik saudara dan saudari yang sudah menonton ketika ini, anda sedang menyaksikan di TV1 di saluran Ayoyo Cukai Pelancongan Pindaan 2022, bolehkan fasilitasi diberikan kepada pembayar cukai. Tiga aspek utama jadikan Malaysia Hub ICT. Salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Berita Parlimen Isnin 15 Ogos 2022. Bersama saya Vimalah Kasturi Firasami. Salam sejahtera, salam keluarga Malaysia. Berita Parlimen Selasa 2 Ogos 2022 bersama saya Mohan Chinasami. அனைவருக்கும் வணக்கம். வசந்தம் நிகழ்ச்சியில் உங்கள் அனைவரையும் சந்திப்பதில் மிக்க மகிழ்ச்சி. இணையம் ஒரு பெருங்கடல். இணையத்தோடு இயைந்த ஒரு வாழ்க்கையை தான் இன்று நாம் வாழ்ந்து கொண்டிருக்கிறோம். அந்த வகையில் இந்த இணையத்தில் மோசடி சம்பவங்களும் மிக அதிகமாகவே காணப்படுகிறது. வணக்கம். ஆர்டிஎம் தமிழ் செய்திகள் உங்களுக்காக உங்களுடன் நான் சந்திரகலாயப்பன். இன்றைய தலைப்புச் செய்திகள். மலேசிய குடும்பத்துக்கு வணக்கம். ஆர்டிஎம் தமிழ் செய்திகள் உங்களுக்காக உங்களுடன் நான் ஜெயமுருகன் சந்திரன். இன்றைய தலைப்புச் செய்திகள்.下午好，我是康欣。那再过几天呢，马来西亚就要迎来65周年国庆了。经过了半个世纪的岁月里头呢，马来西亚人一起经历了许多的挑战，当然也包括了这两年的新冠疫情。对于马来西亚这片土地的热爱，身为马来西亚孩子的我们呢，都会有一些不同的表现方式。关注大马，掌握国际，欢迎收看RTM华语新闻。你好，我是拉斯达，我们来看新闻焦点。
政府承诺会始终以解决民生的课题为优先，以保障人民的福祉。通讯及多媒体部长丹须安诺莫瑟赞扬首相纳德须伊斯曼萨比是非常尽责的领袖，尤其在涉及大马议价的民生课题上，劳心劳力只为减轻民众的生活负担。 关注大马，掌握国际，欢迎收看 RTN 华语新闻，您好，我是戴敬恒。今天的晚间新闻还将为您带来以下内容：国政兼副统主席达德斯里亚曼扎希今天下午针对委任新任柔佛州大臣的事宜觐见柔佛苏丹苏丹布拉希。国政柔佛州主席兼委任大臣达多哈斯在乌统柔佛州联委会总部接受媒体的访问时证实此事。 On today's edition of World Around Us. That's all for today's edition of World Around Us. See you next week. Saya anak Malaysia. Hey, whoa, oh my God, that was beautiful. Beautiful, really, apart from my horrible singing. Yes, it was beautiful because we actually embodied the spirit of Malaysia just now. Well, apart from my horrible singing, what a beautiful morning here today on Fresh Brew. And well, it's not just a regular morning, I would say. It's not just a regular Fresh Brew we're having this Sunday, but it's going to be a Merdeka special just for you, just because National Day is just around the corner. And for the first time ever, not only are we here on our Merdeka special, but we are here. Erin Cheong, wait. Nabil Zakaria. For the first time together, word. Right. And I can definitely feel the heat of the National Day coming up. It is 3 days away. Right. I think people are now planning their route to Dataran Merdeka. This is Updates at Noon. I'm Jessica Lee. Making the headlines. Hello and salam program Malaysia. This is Updates at Noon. I'm Jessica Lee. Making the headlines today. Higher death rate among unvaccinated elderly. The fatality rate due to COVID-19 among the elderly, especially those who have yet to complete their vaccination or receive booster shot, is way higher than other age groups. According to Health Director General Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, the fatality rate of those aged 80 and above stood at 2,000 cases per 100,000 people, compared to 300 to 600 cases among individuals aged 60. Good afternoon, Keluarga Malaysia. Welcome to Updates at Noon with me, Azlani. Making our headlines for today, Malaysia's vaccination and test certificates get EU approval. And Russia to present documents on true nature of mass killings in Bucha. The COVID-19 vaccination and test certificates issued by the Malaysian government is now recognised by the European Union EU in facilitating the right of free movement of Malaysian travellers within EU. The decision of the European Commission on the recognition comes into force effective yesterday, 4th April, the day of the publication of the Official Journal of EU. Coming to you live from Akasaburi, I'm Reda Lepal, and this is News at 10. Making the headlines tonight. Government remains committed in helping Keluarga Malaysia facing inflation. And prosecution ends SRC trial submission at Apex Court.
government remains committed in helping keluarga Malaysia to face a rising cost of living and inflation. Prime Minister Dato' Sri Ismail Sari Yaakob said the government will not stand idle and will continue to help the rakyat during this challenging time. Good evening, keluarga Malaysia. You're watching News at 10. I'm Shuhaida Arifin, making the headlines tonight. Tabling of 2023 budget moved to 7 October. Implementation of shorter working hours pushed to next year. Budget 2023 will now be tabled in the Dewan Rakyat on 7 October, 3 weeks earlier than initially scheduled. Minister and Prime Minister's Department, Parliament and Law, Dato' Seri Dr. Wan Junaidi Tunku Jaafar, however, denied any links between the change in sitting date and the rumoured snap general election, which UMNO is pushing for to be held this year.